Wow. Are you guys couple? Girlfriend, boyfriend? No, this is my kid. Hey. A twin. Oh, yeah. I'm sorry, sorry. It's okay, it's okay. Where are you from? I from Myanmar. Myanmar. Yeah. But you can speak Malay? I'm just in Malay, Malaysia. So you can speak Malay? Yeah, boleh, boleh. Wow. Boleh cakap. Boleh cakap? Boleh cakap. Okay, you can cakap Malay lah kan? Yeah. Are you Chinese? Orang Chinese ke? Nenek. Oh ya ke? Kalau Chinese pun boleh? Boleh cerita Chinese? Tapi kita orang tak boleh cakap Chinese. Oh ya ke? Macam Chinese. I ingat Chinese. My nenek. Oh nenek Chinese. Oh so mix lah. Sebab tu macam muka macam Chinese. You pun macam Chinese. Ya ke? Yeah. Di mana? Apa dia? Di mana? Duduk mana? Duduk KL bro. KL? KL dekat mana? Kita orang pun KL. KL dekat Ampang. Okay, kita orang kena dulu. Bye-bye. Okay, bye. Hi. Hello. Hai, Chome. Wow. Nama siapa, Chome? Bella. Nama siapa? Apa? Nama saya aku. YouTuber. Nama siapa, Chome? Bella. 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 Hey. Nama cantik. Orang cantik. Umur berapa Bella? Kelihatannya umur berapa? Umur berapa? 18. Enggak lah. Kan? Enggak lah. 20. Enggak lah. 23. Ya. Oh, ya. Yeah. Muda lagi. Biasanya main Ome itu ngapain sih? Apa dia? Biasanya kalau main ini? Ya. Yeah. Biasanya ngapain ya main Ome? Ome. Baru main Omi sekarang. Baru main Omi sekarang. Iya, aku baru. Ya. Boleh paham cakap Melayu ke? Bahasa Melayu ke? Hey. Enggak sih. Sikit-sikit je. Ya. Sekarang duduk Indonesia ke? Iya. Indonesia dekat mana? Jawa Barat. Apa dia? Jawa Barat. Jawa Barat. Hey! Lagu Indonesia bagus. Terima kasih. Saya suka lagu Indonesia. Salah satunya? Apa dia? Salah satunya lagu apa? Lagu bilang mama mama tu. Sekarang banyak famous kan lagu tu. Boleh nyanyi ke? Sikit. Enggak, aku gak bisa. Gak bisa. Okay, terima kasih. Yeah, bye. Jumpa lagi. Yeah. Hey! I love you. Nice to see you. Hi. Wow.
Kenapa kenapa senyum? What? Kenapa senyum? I'm not Malaysia, you can speak English? I'm not speak English. I just speak Burmese. Burmese? Burmese, yeah, I'm also Burmese. Okay. Burmese? Where are you from? I'm from Myanmar. I'm from Myanmar. Yeah, sure, I'm from Myanmar. Bro, hold it up. Hold it, eh? Myanmar you never do lah. Hey! Hold it again, bro. Ah, hold it. Kau boleh nyema awak sarang awak Chinese lo tina le. Ah jom. Oh ma alang om cium ni lagi bu. Location om cium ni lagi bu. Tiup tina lo. Nyema ni cik Inggeris lo jangan. Hmm, aku de le. Nama ha. Location om cium lagi ma ha nyema awak sok dia ma. Okay, bye bye. Okay, bye bye. Hai, Jome. Hello. Nama siapa? Apa dia? Nama siapa? Boleh dengar ke? Sini tak dengar. Suara slow-slow. Hi. How are you? How are you? Thanks. What's your name, girl? What? What's your name? Show that. Hi. Hi, Machi. Machi, buat apa, Machi? Wih, janganlah tumpu. Hai makcik. Ayah. Tengah marah. Kurau je. Makcik buat apa makcik? Kerja ke? Aduh, tak mau. Mau layan sama saya ke? Bye, Maki. Maki ni. Awak orang mana? Hai, orang Bangladesh. Ah, Bangladesh. Ya, ya, ya. Bangladesh. Oh, Bangla. Banyak putih Bangla. Tak percaya ke? Tak percaya ke? Bangla pun ada putih juga. Bangla pun putih juga. Hai, Chome. Makan apa, Chome?
mana sikit takut. Ah bang. Hello bang. Hai bang. Makan lollipop bang. Ya, makan lollipop sebab I lapar, belum makan lagi. Ah, makan Maggi bang dengan saya. Makan Maggi, bagi sikit, bagi sikit. Aku betul-betul lapar. Abang saya, abang bodoh saya bodoh. Ya, betul-betul lapar ni. I belum makan apa-apa. Aduh, kesian abang.